أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Tafsir Al-Quran Ahmad Suhaji bin Muhammad. Surah Al-Baqarah ayat 97 hingga 101 mengisahkan kisah memusuhi Jibril, bererti memusuhi Allah yang mengutusnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biiznillahi musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil mu'minin. Ayat 97. Katakanlah, barang siapa yang menjadi seteru Jibril, maka bahwasanya Jibril itu menurunkan Quran ke dalam hati engkau ya Muhammad dengan izin Allah, sedang ia membenarkan kitab yang sebelumnya dan ia memberi kabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Ayat ini diturunkan untuk menjawab dan menafikan dakwaan orang-orang Yahudi yang mengatakan bahwasanya malaikat Jibril itu adalah seteru mereka. Mulanya peristiwa ini di antara para mufassirin ahli tafsir meriwayatkan bahawa pada suatu hari Saidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu berpergian ke ladang yang terletak di hulu di luar Madinah. Dalam perjalanannya ia melalui kediaman tempat mengaji orang Yahudi sambil singgah bercakap-cakap dengan mereka di sana. Tiba-tiba salah seorang di antara mereka dalam berbual itu berkata, "Ya Umar, tak ada seorang pun sahabat-sahabat Muhammad itu yang kami kasihi melebihi kasih kami kepada engkau. Kami berharap benar supaya engkau berpihak kepada kami." Dijawab oleh Saidina Umar dengan tegas, "Kedatanganku sini bukanlah menandakan kasihku kepada kamu ataupun hendak mengendeng-endeng disebabkan aku dengan agamaku telah mula ragu-ragu. Tidak, kedatanganku ialah untuk meluaskan lagi pengetahuanku tentang pengajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan supaya dapat melihat sendiri tanda dan bukti yang tersimpan di dalam kitab Taurat kamu." Kemudian mereka bertanya pula kepada Saidina Umar, "Siapakah teman Muhammad itu dan dari golongan malaikat yang mana yang datang kepadanya?" Jawab Saidina Umar, "Malaikat Jibril namanya." Mereka berkata pula, "Oh, Jibril itu seteru kami. Dialah yang bocorkan rahsia kami sehingga diketahui oleh Muhammad. Dialah yang membawa seksa, yang membuat kebinasaan dan kesusahan. Tetapi kalau malaikat Mikail memang baik, dia membawa kemakmuran dan ketenteraman." Ujar Saidina Umar pula, "Kamu telah pun tahu malaikat Jibril, tetapi kamu ingkari pula Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mereka menjawab, "Ya, sudah tentu." Berkata pula Saidina Umar, "Apa yang kamu ketahui berkenaan malaikat Jibril dan malaikat Mikail tentang kedudukannya di sisi Allah?" Mereka menjawab, "Jibril itu di kanan Allah, Mikail di kiri Allah, dan malaikat Mikail itu seteru kepada Jibril." Maka berkata pula Saidina Umar, "Aku naik saksi barang siapa menjadi seteru kepada salah satu daripada kedua-dua malaikat tadi adalah ia seteru kepada kedua-dua sekali. Dan barang siapa menjadi seteru kepada kedua-duanya adalah ia seteru musuh kepada Allah." Lalu Saidina Umar pun beredar pula menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belum pun ia sampai ke sana telah didahului oleh Jibril alaihi salam yang membawa wahyu Tuhan. Itulah ayat 97 tadi untuk disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ternyata yang menjadi sebab orang Yahudi menganggap Jibril seteru mereka kerana Jibril membawa wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak kepada mereka. Sedang mereka sangat-sangat mengharap Nabi akhir zaman yang dibawakan oleh wahyu oleh Jibril itu mestinya datang daripada golongan mereka, kaum Yahudi, keturunan kaum Bani Israel juga,
Oleh kerana mereka kecewa, lalu malaikat Jibril pun dimusuhinya. Kita telah mengetahui peristiwa yang telah berlaku di antara Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu dengan orang-orang Yahudi. Ketika mereka memperkatakan malaikat Jibril dan malaikat Mikail, orang-orang Yahudi itu mensifatkan malaikat Jibril sebagai membawa bencana, sedang malaikat Mikail membawa bahagia. Oleh itu, malaikat Jibril mereka musuhi dan malaikat Mikail pula yang mereka puji. Dakwaan itu telah ditindas oleh Sayyidina Umar dengan mengatakan barang siapa menjadi seteru kepada salah satu daripada kedua-dua malaikat tadi adalah seteru kepada kedua-duanya sekali. Dan barang siapa menjadi seteru kepada keduanya adalah ia seteru musuh kepada Allah. Berbetulan dengan apa yang dihujahkan oleh Sayyidina Umar itu, maka turunlah wahyu Allah yang dibawa oleh malaikat Jibril alaihissalam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Sayyidina Umar sampai di hadapan Nabi, wahyu yang membenarkan hujah Sayyidina Umar dan menyalahkan pendapat orang-orang Yahudi yang keliru itu. Demikian menurut riwayat tentang sebab ayat 97 surah Al-Baqarah itu diturunkan. Ada satu riwayat lain mengenai sebab-sebab mengapa ayat 97 itu diturunkan. Bahawa ketika Nabi SAW sampai di Madinah, baginda telah didatangi oleh Abdullah bin Surya, salah seorang pendeta Yahudi yang bertanya, "Ya Muhammad, bagaimana cara engkau tidur? Aku ingin hendak tahu apakah serupa dengan yang tersebut dalam kitab kami yang menceritakan perihal Nabi akhir zaman." Dijawab oleh baginda, "Mataku yang tidur tetapi hatiku tidak tidur." Maka dijawab pula oleh Abdullah bin Surya, "Benar engkau ya Muhammad. Sekarang khabarkan pula kepada kami bagaimana tentang kejadian kanak-kanak. Adakah kanak-kanak itu terbit dari pihak orang lelaki atau terbit dari pihak orang perempuan?" Baginda menjawab, "Adapun yang merupakan tulang, urat dan tulangnya yang lembut terdiri daripada pihak lelaki. Sedang daging, darah, kuku dan rambutnya terbit dari pihak orang perempuan." Maka ujar orang Yahudi itu, "Benar. Dan bagaimana pula halnya kanak-kanak itu mirip menyerupai pihak bapaknya, tidak pihak emaknya, atau menyerupai pihak emaknya, tidak pihak bapaknya?" Maka dijawab oleh baginda, "Air lelaki itu putih pekat, sedang air perempuan kekuningan cair. Yang mana satu di antara keduanya airnya yang lebih kuat dari yang lain, maka si anak itu akan lebih hampir menyerupainya." Pendeta itu pun berkata, "Benar. Maka kabarkanlah pula apa jenis makanan yang diharamkan oleh Israel ke atas dirinya untuk memakannya ada disebut dalam Taurat. Seorang Nabi yang ummi tidak tahu membaca dan menulis dapat menceritakannya." Maka dijawab oleh Nabi SAW, "Demi yang menurunkan kitab Taurat kepada Musa, adakah kamu tahu bahawa Israel ketika kuat sakitnya dan lama menghidapnya, ia telah bernazar kepada Allah sekiranya Allah menyembuhkannya, nasib ia akan mengharamkan ke atas dirinya. Tidak akan memakan sebaik-baik makanan dan tidak akan meminum sebaik-baik minuman. Yang kedua-duanya sangat disukainya, iaitu daging unta dan susunya." Maka dijawab oleh pendeta Yahudi itu, "Benar, sesungguhnya benar. Maka sekarang tinggal lagi satu yang hendak kutanyakan kepadamu. Semua pertanyaan telah engkau jawab dengan betul. Sekiranya yang satu ini nanti menempati, nasib kami beriman dengan engkau, iaitu siapakah malaikat yang datang kepada engkau?" Maka dijawab oleh baginda, "Itulah malaikat Jibril namanya." Apabila mendengar saja nama malaikat Jibril itu, lalu ia berkata, "Oh, itu seteru kami. Dia membawa kebinasaan dan kesusahan. Tetapi Mikail membawa kemakmuran dan kesenangan. Kalaulah Mikail yang datang kepada engkau, kami mau beriman kepada engkau." Demikian kata pendeta Yahudi itu dengan cara yang kecewa dan tidak mau beriman dengan Nabi SAW. Padahal semua masalah yang dikemukakan telah berjawab dengan betul. Tetapi kerana dengki dan busuk hatinya, ia tetap mengingkarinya. Di samping itu, malaikat Jibril pula dimusuhinya. Oleh itu, Allah turunkan ayat 97. "Qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima baina yadayhi wa hudaw wa busyra lil mu'minin." Katakanlah ya Muhammad, barang siapa yang menjadi seteru Jibril, maka bahwasanya Jibril itu menurunkan Quran ke dalam hati engkau dengan izin Allah. Sedang ia Quran membenarkan kitab yang sebelumnya dan ia memberi petunjuk dan memberi kabar gembira kepada orang-orang yang beriman. "Man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa innallaha aduwwul lil kafirin." Ayat 98
Barang siapa yang menjadi seteru Allah, malaikatnya, rasulnya, Jibril dan Mikail adalah Allah musuh bagi orang-orang yang kafir itu. Maksudnya barang siapa memusuhi salah satu dari yang tersebut tadi, bermakna memusuhi semuanya. Kalau memusuhi Mikail, dia adalah pegawai yang membahagi-bahagikan rezeki. Dan rezeki itu pula kepunyaan Allah. Kalau memusuhi Jibril, dia juga pegawai menghantar wahyu dari Allah. Wahyu yang merupakan makanan roh yang lebih penting dari rezeki untuk makanan tubuh. Kalau memusuhi rasul-rasul atau utusan Allah bermakna memusuhi Allah, maka tiap-tiap satu mempunyai hubungan dengan semua. Adapun maksud memusuhi Allah di sini ialah mereka memusuhi hamba-hamba Allah yang taat kepadanya. Kepada hamba-hamba yang taat inilah yang selalu dihadapkan tentangan, sekatan dan pencabulan bagi Allah. Pemusuhan orang yang kufur itu tiadalah menjejah dan tiada sekali-kali memberi bekas kepada Allah. Malah menyebabkan orang yang kufur itu menerima siksa yang berkekalan. Walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Ayat 99. Sesungguhnya telah kami turunkan kepada engkau beberapa ayat yang jelas-jelas dan tiadalah yang menyangkal akan ayat itu selain daripada orang-orang fasik. Maksud beberapa ayat yang jelas-jelas di sini iaitu peraturan-peraturan yang menjadi penerangan bagi umat manusia mana yang halal dan mana yang haram. Begitu juga undang-undang dan hukum-hukum sudah pun jelas. Semuanya tiada dapat diingkari kecuali oleh orang-orang yang fasik melanggar perintah Allah. Awakullama ahadu ahdan nabadahu fariqum minhum bal aktsaruhum la yu'minun. Ayat yang ke-100. Adakah tiap-tiap mereka membuat perjanjian? Sebahagian mereka itu tiada menepatinya. Bahkan kebanyakan mereka itu tiada beriman. Ayat ini merupakan celaan terhadap pekerti orang-orang Yahudi yang telah berkhianat. Tidak menepati janji. Mereka itu setiap berjanji hendak beriman dengan Nabi atau hendak menolong dengan bekerjasama menentang musuh yang datang melanggar orang-orang Islam di negeri Madinah sebagaimana yang berlaku dalam peperangan Al-Ahzab. Sentiasa mereka khianati perjanjian itu dan mereka mungkari. Bahkan kebanyakan mereka tidak mahu beriman. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Ayat 101. Tak kala datang kepada mereka pesuruh Allah yang membenarkan kitab yang ada pada mereka, maka sebahagian di antara mereka yang mempunyai kitab itu membuang kitab Allah di belakangnya, seolah-olah mereka itu tiada mengetahui. Celaan dalam ayat ini lebih besar lagi kerana pengkhianatan mereka yang lebih besar pula, iaitu manakala Nabi SAW membawa Quran dibandingkan Taurat, lalu didapati beberapa persamaan tentang keterangan yang ada pada keduanya, maka dengan tidak semena-mena telah tergamak setengah daripada orang-orang Yahudi itu membuangkan kitab Taurat mereka, mengenepikan dan tidak mahu memakai isinya disebabkan adanya persamaan dengan Quran. Seolah-olahnya mereka tidak tahu bahawasanya kitab itu adalah benar dan hak datangnya daripada Allah. Semoga kita umat Islam dijauhkan dari mengikut jejak langkah orang-orang yang telah membelakangkan kitab Tuhan. Terjemahan hadis Sahih Bukhari Imam Nawawi. Hadis yang ke-1071 dari Abu Sa'id Khudri radhiyallahu anhu katanya, dinar dengan dinar dan dirham dengan dirham. Dikatakan orang kepadanya bahawa Ibnu Abbas tidak ada mengatakan seperti itu. Kata Abu Sa'id, telah kutanyakan kepadanya, tanyaku, apakah engkau dengar dari Nabi SAW ataukah engkau dapati dalam kitab Allah? Jawab Ibnu Abbas, yang demikian itu bukanlah kataku, sedangkan kamu lebih tahu daripada aku tentang Rasulullah SAW. Tetapi Usamah yang menggabarkan kepadaku bahawa Nabi SAW bersabda, tidak ada riba melainkan pada yang berjanji.
dari Bara' bin Azib bin Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, keduanya ditanya orang tentang pertukaran. Masing-masing mengatakan, orang ini lebih tahu dengan baik daripada saya. Keduanya berkata, Rasulullah SAW melarang menjual emas dengan perak secara berutang. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW bersabda, janganlah kamu jual buah-buahan hingga nyata hasilnya, dan jangan kamu jual kurma basah dengan kurma kering. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu katanya bahawa sebenarnya Rasulullah SAW melarang muzabanah, yakni membeli kurma basah dengan kurma kering cara takaran, dan menjual anggur basah dengan anggur kering dengan cara takaran. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu katanya, sesungguhnya Rasulullah SAW melarang muzabanah dan muhakhalah. Muzabanah yakni membeli kurma basah dengan kurma kering yang masih di atas pohon. Dari Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW memberi kelonggaran kepada mereka yang mempunyai ariyah untuk menjualnya dengan kira-kira. Ariyah yakni jual beli buah-buahan yang masih di atas pohon. Dari Jabir radhiyallahu anhu katanya, Nabi SAW melarang menjual buah-buahan hingga nyata baiknya, dan tidak boleh menjual sesuatu daripadanya melainkan dengan dinar dan dirham, melainkan ariyah. Dari Malik radhiyallahu anhu katanya, Ubaidullah bertanya kepadanya, adakah Daud menceritakan kepadamu dari Abu Sufyan dari Abu Hurairah bahawa sesungguhnya Nabi SAW memberi kelonggaran ariyah pada 5 atau kurang dari 5 wasak? Jawab Malik, ya ada. Dari Zaid bin Sabit radhiyallahu katanya, biasanya pada masa Rasulullah SAW orang banyak berjual beli buah-buahan. Setelah tiba waktu memetik dan membayar, si pembeli mengatakan buah ini busuk kena penyakit, layu dan macam-macam kerosakan yang mereka jadikan alasan. Ketika mereka bertengkar sudah demikian rupanya, Nabi SAW bersabda, jika begitu janganlah tuan-tuan berjual beli sehingga telah nyata benar buah itu baik. Selaku orang yang suka bermusyawarat demokratis, beliau memimpinkan hal itu kerana banyak yang terjadi pertikaian antara sesama mereka. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu katanya, Nabi SAW melarang jual buah-buahan sebelum masak. Lalu ditanya orang kepada beliau, bagaimana buah yang masak? Nabi Nabi SAW kemerah-merahan dan kekuning-kuningan dan dapat dimakan seketika. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu katanya, sesungguhnya Rasulullah melarang menjual buah-buahan sebelum masak. Lalu ditanyakan orang kepada beliau, bagaimanakah yang masak? Sabda Nabi SAW, sehingga merah. Kemudian beliau melanjutkan, bagaimanakah jadinya kamu apabila Allah telah melarang menjual buah-buahan yang masih muda? Dengan jalan mana seseorang mengambil harta saudaranya? Dari Abu Sa'id Al-Khudri, dari Abu Hurairah radhiyallahu katanya, Rasulullah SAW mempekerjakan seorang laki-laki di Khaybar. Kemudian orang itu datang kepada beliau membawa kurma yang bagus. Rasulullah SAW bertanya kepadanya, apakah semua kurma Khaybar sebagus ini? Jawabnya, tidak. Demi Allah, ya Rasulullah, sesungguhnya kami menukar satu gantang kurma ini dengan 2 gantang kurma lain, atau 2 gantang kurma ini dengan 3 gantang kurma lain. Sabda Rasulullah SAW, jangan kamu lakukan lagi seperti itu. Jualah kurma campuran dengan uang dirham. Kemudian belilah kurma yang lebih baik dengan dirham. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan kita dengar mendapat taufik dan hidayah daripada Allah untuk kita amal dan kita sampaikan insya-Allah. Subhanakallah bihamdihi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni stauda'tuka ma qara'tuhu fardudhu ilayya indaka hajati ilaih. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku titipkan, simpankan kepadamu apa-apa yang telah aku baca, dan kembalikanlah ia kepadaku ketika aku berhajat kepadanya, memerlukannya. Amin.